Selamat sejahtera diucapkan kepada barisan hakim yang adil lagi bijaksana, penjaga masa yang setia dengan masanya. Saya Christine Kamalia, anak Kesepuh Umpang dari Sekolah Kebangsaan Kelawit, akan menyampaikan sebuah cerita yang bertajuk Akibat Keangkuhan Diri. Akibat Keangkuhan Diri. Ini adalah kisah yang telah berlaku di sebuah hutan belantara pada zaman dahulu kala. Terdapat berbagai flora dan fauna yang hidup di hutan itu. Namun antara yang sering menjadi perhatian di hutan itu adalah sebatang pokok mawar liar yang tumbuh cantik dan mewangi. Memiliki kelebihan yang mempesona, membuatkan si mawar berasa dirinya begitu menawan dan mula berasa angkuh serta bermegah diri. Dia mula tidak suka untuk berada di sekeliling tumbuh-tumbuhan lain yang berdekatan dengannya. Maka dilanjut cerita. Terdapat seorang pemuda kampung yang membawa sepohon pokok kaktus lalu menanamnya bersebelahan dengan si mawar ketika dia sedang berburu di hutan itu. Namun dia sibuk memburu. Akhirnya si pemuda itu terlupa akan pokok kaktus yang ditanam tadi. Si pemuda itu terus pulang ke rumah setelah dapat berjaya mendapat hasil buruannya. Sejak hari itu, si mawar mula memusuhi pokok kaktus karena tidak suka melihat rupa pokok kaktus yang kodoh dan penuh berduri di seluruh pohonnya. Kenapalah pemburu itu membawa dan menanamku di sini? Kau merasakan kecantikan dan memutusi aku, marah si mawar kepada pokok kaktus. Dia yang sebelum ini kelihatan sangat cantik, tiba-tiba kelihatan buruk dengan kehadiran pokok kaktus betul-betul ditanam bersebelahan dengannya. Pokok kaktus hanya mendiamkan diri walaupun dia terasa hati mendengar kata-kata si mawar. Dia mengakui yang si mawar kelihatan sangat cantik dan dia sangat kagum dengan keharumannya yang mewangi semerupa itu. Oleh itu, dia hanya membiarkan si mawar memarahinya tanpa menjawab atau berperang mulut dengannya. Pada suatu hari, musim kemarau telah tiba. Hutan yang dahulunya hijau, kini perlahan-lahan berubah warna keperangan. Rumput-rumput dan tumbuh-tumbuhan mula layu. Daun-daun juga banyak yang luruh dan gugur ke tanah. Tanah pula mula merekah dan kering tanpa setitik air. Menyadari akan keadaan perubahan cuaca yang berlaku, si mawar yang dahulunya cantik juga turut layu karena kepanasan yang melampau. Namun lain jadinya buat si kaktus masih dilihat sihat dan berdiri megah tanpa terkesan oleh perubahan cuaca. Si mawar sudah berasa haus dan lelah. Tolonglah aku kaktus, aku terlalu haus dan lelah. Berikan aku sedikit air. Aku minta maaf sebab sering memarahi dan memperlekehkan kau. Tolonglah aku. Si kaktus hanya tersenyum. Dia sebenarnya tidak menaruh sebarang benci dan dendam kepada mawar. Cuma dia ingin si mawar yang angkuh menyadari kesilapannya dan tidak lagi menilai sesuatu rupanya saja. Aku akan memberi sedikit air kepada engkau. Cuma satu saja pesanku. Jangan pernah menilai sesuatu yang berdasarkan rupanya karena di sebalik rupanya tiada siapa yang tahu apakah kebaikan yang dimilikinya. Kata si kaktus sebelum memberi air kepada si mawar. Si mawar berasa sesal akan perbuatannya dan berjanji tidak akan mengulanginya.
Selang beberapa hari, si mawar kembali segar. Sepanjang kemarau, dia banyak bergantung hidup kepada pokok kaktus dan sejak daripada kejadian itu, mereka mulai bersahabat baik. Begitulah ibarat lumrah hidup manusia. Apabila berasa dirinya hebat, mula ada sikap sombong dan meninggi diri. Kita hidup di dunia ini pasti saling memerlukan antara satu sama lain. Jalani hidup dengan harmoni dan sejahtera. Sekian, terima kasih.